Sebanyak 69 buah balai bomba dan penyelamat di seluruh negara telah berusia melebihi 50 tahun telah dikenal pasti memerlukan pelaksanaan penambahbaikan dan naik taraf. Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan Nga Koh Ming berkata, daripada jumlah tersebut, antaranya 11 buah balai terletak masing-masing di Perak dan Johor, 10 buah balai di Selangor dan 8 buah pula di Kedah. Balai Bomba dan Penyelamat Seremban kembali beroperasi pada 21 Februari lalu selepas projek naik tarafnya diluluskan kerajaan tempatan pada tahun 2020 dengan kos sebanyak RM6.1 juta di atas tapak sedia ada. Ia sekaligus menjadikan terdapat sebanyak 20 buah balai bomba dan penyelamat terdapat di Negeri Sembilan dengan jangkaan sebuah lagi balai akan dibina pada tahun ini iaitu di Palung 6 di Jempol Negeri Sembilan. Selamat menikmati.